Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman. Yang berusaha, Puan Rosmani binti Man, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman. Puan Tengku Hazlin binti Tengku Azman, Penolong Kanan Pentadbiran. Cik Yusriati binti Abdul Rahim, Penolong Kanan Hal Ehwal Murid. Encik Nurashizan bin Rejab, Penolong Kanan Co-Curriculum. Guru-guru dan rakan-rakan yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hadirin sekalian, selamat datang ke Hari Anugerah Co-Curriculum Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman. Majlis pada hari ini adalah anugerah perhargaan kepada murid-murid yang menunjukkan kesuguhan dalam pelbagai bidang co-curriculum. Justeru adalah menjadi harapan Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman agar ianya menjadi tonggak bagi memulakan anjakan paradigma dan pencetus revolusi dalam diri setiap murid serta dapat melonjak nama mereka dalam bidang co-curriculum. Hadirin sekalian, lebat kemiri pohonnya rendah, dahan terikat tali perkasa, 10 jari kami menadah, mohon berkat Yang Maha Esa. Bagi memberkati majlis kita pada hari ini, marilah sama-sama kita mengaminkan doa yang akan diketuai oleh Syed Afiq Syazwan bin Syed Ahmadira. Dengan penuh takzimnya, dipersilakan. Al-Fatihah. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Dina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami panjatkan rasa kesyukuran kehadrat-Mu di atas segala limpahan rahmat dan nikmat serta berbagai anugerah daripada-Mu yang tidak terhitung. Jadikanlah hari anugerah co-curriculum yang kami anjurkan ini awalnya penuh keberkatan, pertengahannya penuh dengan keredaan dan penghujungnya penuh dengan keampunan. Kami juga merayu agar kecemerlangan-kecemerlangan yang kami capai ini akan menjadi motivasi dan perangsang untuk kecemerlangan-kecemerlangan yang akan datang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Syed atas bacaan doa itu tadi. Tak molek jika ada alu, tiada lesungnya. Tak berguna jika ada dayung, tiada perahunya. Tak lengkaplah majlis jika tiada yang berbicara.
Hadirin sekalian, tirai majlis kita pada hari ini akan dimulakan dengan ucapan alu-aluan. Untuk itu, majlis menjemput dan mempersilakan yang berusaha, Puan Rosmani binti Ban, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman, untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Terima kasih pengerusi majlis, iaitu juracara cilik kita, adik Noraisha Erina binti Muhammad Azmitan, iaitu dari kelas tahun 5 maju. Tahniah diucapkan. Yang berhormat Puan Siti Brani binti Yahya, Yang di-Pertua Persatuan PIBG Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman, Yang dihormati Cikgu Tengku Hazlin binti Tengku Azman, Penolong Kanan Pentadbiran dan Kurikulum. Seterusnya, Cikgu Yusriyati binti Abdul Rahim, Penolong Kanan Hal Ehwal Murid, dan Cikgu Nur Rashazan binti Bin Rojak, Penolong Kanan Co-Kurikulum. Guru-guru dan murid-murid, ibu bapa dan semua yang saya kasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam keluarga Malaysia. Salam #09educators #teambig2022. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada YB Puan Siti Brani binti Yahya, Yang di-Pertua PIBG SK Datuk Kayaman, kerana sudi untuk merasmikan Majlis Anugerah Co-Curriculum 2021. Dan terima kasih juga kepada jawatankuasa Majlis Anugerah Co-Curriculum 2021 yang bertungkus lumus merealisasikan majlis pada hari ini. Seperti sedia maklum, pada tahun 2021 kita masih dalam fasa COVID-19. Alhamdulillah, anak-anak kita dapat mengambil bahagian dengan kebersamaan antara pihak sekolah bersama ibu bapa walaupun ianya diadakan pertandingan secara online. Tahniah juga kepada mantan PK Co-Curriculum iaitu Cikgu Yusriyati dan juga jawatankuasa Co-Curriculum bersama penyelaras dalam menghantar penyertaan murid dalam pelbagai acara yang dianjurkan oleh Sektor Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Negeri Perlis, iaitu dalam acara co-akademik, kelab, sukan, permainan serta badan beruniform. Pencapaian anak-anak SK Datuk Kayaman amat membanggakan dan ada di antaranya mendapat johan dan mewakili Negeri Perlis ke peringkat kebangsaan. Terima kasih dan tahniah buat anak-anak, para guru pembimbing dan para ibu bapa yang sama-sama membantu demi kejayaan anak-anak kita. Pada majlis hari ini adalah hari anugerah penghargaan kepada murid-murid dan juga kepada guru penyelaras di atas kesungguhan dalam pelbagai bidang co-curriculum. Justru itu adalah menjadi pencetus ianya ke arah kemajuan murid dan seterusnya supaya memotivasikan anak-anak kita juga untuk mengambil bahagian di masa akan datang. Dan akhir sekali, saya juga mengucapkan tahniah kepada cikgu-cikgu dan terima kasih kepada YB Siti Brani, YDP PIBG, Barisan Pentadbir, Jawatankuasa Hari Anugerah Co-Curriculum 2021, guru-guru dan staf SKDK, anak-anak semua, para ibu bapa dan para penyumbang hadiah iringan kepada murid pada hari ini. Katakan tidak kepada kecederaan pembelajaran. Teruskan kecemerlangan Datuk Rish dalam co-curriculum di Negeri Perlis, seterusnya di Pesada Malaysia. #09educators, #teambig2022. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good luck SK Datuk Kayaman. Good luck SK Datuk Rish. Majlis mengucapkan terima kasih atas ucapan itu tadi. Hadirin sekalian, kalau tuan pikat kenari, jangan patahkan batang jerami.
Kepada Tuan, mandat diberi. Mohon disempurnakan majlis kami. Kita teruskan lagi majlis ini dengan ucapan perasmian. Untuk itu, majlis menjemput dan mempersilakan Yang Berhormat Wan Siti Bernie binti Yahya Yang Dipertua PIBG Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman untuk menyampaikan ucapan seterusnya merasmikan Hari Anugerah Kokurikulum Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Perlis, Raja Berdaulat Raya Berilmu, Negeri Sejahtera Perlis Maju, salam keluarga Malaysia. Yang Berusaha, Puan Guru Besar Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman, Barisan Guru-Guru Penolong Kanan SKDK, Barisan Guru-Guru SKDK, seterusnya anak-anak murid SKDK yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, syukur pada Allah kerana pada hari ini kita dapat sama-sama berada di dalam Hari Anugerah Co-Curriculum bagi SKDK untuk tahun 2021. Dan dengan kesempatan yang ada ini dan seterusnya kita mengikut SOP yang telah ditetapkan, kita masih boleh meneruskan atur cara pada hari ini dengan sebaik-baiknya. Sesungguhnya, anak-anak yang dikasihi sekalian, co-curriculum ini adalah pemangkin kepada kejayaan kita sebagai seorang murid dan juga pewaris kepada bangsa kita pada hari ini. Anak-anak yang dikasihi, seterusnya guru-guru yang disayangi sekalian, penglibatan anak-anak murid, penglibatan anak-anak kita di dalam co-curriculum ataupun co-academic ini sangat-sangat dituntut bagi memenuhi tahap kita untuk meneruskan kejaya kita pada masa akan datang. Apatah lagi dengan keadaan kekangan mendapatkan pekerjaan pada hari ini, maka saya yakin dan percaya bahawa co-curriculum adalah salah satu bidang yang akan dapat membantu kita untuk terus mencapai hasrat dan cita-cita murni anak-anak sekalian. Oleh itu, anak-anak sekalian teruslah menghayati ataupun aktiflah di dalam co-curriculum ini demi kita mendapatkan punca rezeki dan juga menjadi pemangkin kepada diri kita seterusnya membangunkan sasiah diri sebagai seorang yang berjaya pada masa akan datang. Dan sepanjang 2 tahun kita berada di dalam pandemik COVID-19, aktiviti co-curriculum masih boleh diteruskan mengikut SOP yang telah ditetapkan, sama ada melalui hybrid ataupun kita melalui media maya. Jadi, tidak ada alasan untuk mengatakan tidak kepada sebarang aktiviti co-curriculum yang telah ditetapkan. Dan saya mengucapkan setinggi-tinggi syabas kepada semua anak-anak yang sekalian bahawa Hari Anugerah Co-Curriculum ini adalah juga sebagai penyuntik semangat kepada anak-anak untuk terus melibatkan diri dalam co-curriculum sepanjang kita sebagai seorang pelajar. Tidak kira kita masih di sekolah rendah, sekolah menengah dan juga nanti pada peringkat universiti. Jadi ingatlah, segala aktiviti yang kita laksanakan hari ini hendaklah disambung berterusan sehingga kita mencapai kejayaan di peringkat IPTA, IPTS seterusnya. Akhir kalam, sesungguhnya pembangunan KOKO hendaklah dirancang dengan teliti dan bersepadu serta menyeluruh bagi melahirkan pewaris negara yang fleksibel kepada semua organisasi. Dan mengakhiri ucapan, saya sekali lagi mengucapkan tahniah dan juga terima kasih kepada pihak pengurusan SKDK yang begitu bertungkus lumus, yang begitu berusaha kuat bagi memastikan majlis ini dapat dijayakan dengan sebaik-baiknya dan sesempurnanya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Yang Dipertua PIBG Sekolah Kebangsaan. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Yang Dipertua PIBG Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman atas ucapan perasmian itu tadi. Hadirin sekalian,
Marilah sama-sama kita saksikan persembahan murid, iaitu video aktif jam yang diwakili oleh Muhammad Ryan Mikael bin Rizwan, murid tahun 5 harapan. Dipersilakan. Melati kuntum, tumbuhnya rotan, tumbuh melata di tepi kali. Anugerah kurikulum akan dimulakan. Murid cemerlang kita hargai. Hari Anugerah Kurikulum Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman pada hari ini akan kita mulakan dengan penyampaian hadiah kepada Kelab dan Persatuan Terbaik, Pasukan Sukan Terbaik dan Anugerah Dedikasi Kurikulum. Untuk itu, majlis menjemput Encik Nur Rashizan bin Rajab, penolong kanan kurikulum Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman bagi menyampaikan hadiah. Dipersilakan. Diumumkan, Kelab dan Persatuan Terbaik ialah Stem Puan Rashidah binti Cik Daud. Pasukan sukan terbaik ialah Olahraga Mertas Desa Puan Nashmiza binti Basri. Anugerah Dedikasi Kurikulum Encik Syajimi Azhan bin Syardin. Majlis mengucapkan terima kasih kepada penolong kanan kurikulum atas penyampaian hadiah itu tadi. Hadirin sekalian, majlis kita diteruskan lagi dengan penyampaian anugerah dedikasi sukan, tokoh harapan inovasi dan tokoh harapan kurikulum. Untuk itu, majlis menjemput Cik Yusriati binti Abdul Rahim, penolong kanan HEM Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman untuk menyampaikan hadiah. Dipersilakan. Diumumkan, anugerah dedikasi sukan ialah Puan Afida binti Abdul Rahim. Tokoh harapan inovasi ialah Muhammad Akil Amsyar bin Muhammad Nasir. Amin.
Tokoh harapan kokurikulum ialah Muhammad Ahmad Haris bin Muhammad Nasir. Majlis mengucapkan terima kasih kepada penolong kanan HEM atas penyampaian hadiah itu tadi. Hadirin sekalian, marilah sama-sama kita saksikan persembahan seterusnya iaitu Fit Workout yang diwakili oleh Nur Julaika binti Aziz, murid dari Empat Harapan. Dipersilakan. Let me introduce you to my party in the club. Your body, let me drop it on the floor. Let the rhythm change your world on the floor. You know we're ready to tonight on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza, straight to LA, New York, Vegas to Africa. Dance the night away. Anugerah Tokoh Harapan Sukan Putera, Tokoh Harapan Sukan Puteri dan Anugerah Khas Kokurikulum. Majlis dengan segala hormatnya menjemput Puan Tengku Hazlin binti Tengku Azman, penolong kanan pentadbiran bagi menyampaikan hadiah. Dipersilakan. Diumumkan, Tokoh Harapan Putera ialah Muhammad Afi bin Asyari. Tokoh harapan puteri ialah Nur Julaika binti Aziz. Anugerah khas kokurikulum ialah
Nur Alia Alisha binti Nur Azri Shah. Majlis mengucapkan terima kasih kepada penolong kanan pentadbiran atas penyampaian hadiah itu tadi. Hadirin sekalian, marilah sama-sama kita saksikan tayangan penglibatan murid-murid Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman dalam aktiviti kokurikulum sepanjang tahun 2021. Dipersilakan. Majlis kita diteruskan lagi dengan penyampaian hadiah khas iaitu tokoh sukan, tokoh kokurikulum dan tokoh inovasi STEM. Untuk itu, majlis menjemput dan mempersilakan Puan Rosmani binti Man, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman untuk menyampaikan hadiah. Dipersilakan. Diumumkan, tokoh sukan ialah Afif Daniel bin Hasridul. Tokoh inovasi STEM ialah Faris Nasri bin Muhammad Nasir. Tokoh kokurikulum ialah Muhammad Adam Wafi bin Zulhawira. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Tuan Guru Besar atas penyampaian hadiah itu tadi.
Dengan berakhirnya penyampaian anugerah itu tadi, maka tibalah masanya untuk saya selaku pengendali majlis mengundur diri. Saya, Nur Aisyah Erina, menyusun jari 10, memohon ampun dan maaf sekiranya ada terlanjur kata, terlampau cara sepanjang mengendalikan majlis. Terima kasih buat semua warga Sekolah Kebangsaan Datuk Kayaman yang terlibat secara langsung dan tidak langsung bagi menjayakan Hari Anugerah Kokurikulum. Pohon kenanga elok berimbun, tersenyum sidara menyunting bunganya. Kami menghimpun maaf dan ampun, wacana hidup berkat selamanya. Burung terkukur terbang rendah, terbang bersama si burung murai. Saat ini saat penyudah, tanda majlis melabuhkan tirai. Sekian, terima kasih.